Assalamualaikum, saya Inspektor Julaihan bin Juhaili. Bertemu sama anda dalam berita Pride TV. Berikut merupakan paparan utama edisi ketiga bulan April 2023. Perdana Menteri mengumumkan program PBSL Ihsan Madani kepulangan dinanti bersempena Aidilfitri. Timbalan Komisioner Jeneral Penjara Keselamatan dan Koreksional membuat pemantauan kemahiran penghuni yang mengikuti SLDN di Penjara Wanita Kajang. Cawangan khas bahagian Counter Terrorism E8 PDRM Bukit Aman menyantuni penghuni penjara Tapah. Bantuan banjir melalui tabung kebajikan penjara, Taekwan Penjara dan derma khairat kebajikan diberikan kepada kaki tangan Pusat Koreksional Dungun. Penganjuran pemeriksaan kesihatan kaki tangan penjara Keluang mendapat sambutan yang menggalakkan. Kaki tangan penjara Negeri Melaka dan penjara Wanita Kajang diberi pendedahan kepentingan polisi Anti-Bribery Management System ABMS. Pengajian Diploma Exercise Science di Penjara Tapah menjadi perhatian Timbalan Komisioner Jeneral Penjara Keselamatan dan Koreksional. Buletin penuh edisi ketiga bulan April dimulakan dengan Perdana Menteri mengumumkan program PBSL Ihsan Madani kepulangan dinanti bersempena Aidilfitri. Aidilfitri, Jabatan Penjara Malaysia akan melaksanakan pelepasan orang bebas berlesen di bawah program pelepasan banduan secara lesen PBSL Ihsan Madani kepulangan yang dinanti. Bersempena Aidilfitri, Perdana Menteri telah mengumumkan pelaksanaan PBSL Ihsan Madani kepulangannya dinanti yang melibatkan 1,000 orang penghuni yang layak sepanjang bulan Ramadan dan Syawal. Ini membolehkan penghuni tersebut menikmati perayaan Hari Raya Aidilfitri bersama keluarga tercinta. Program ini melibatkan hampir keseluruhan institusi penjara seperti seramai 6 orang penghuni Pusat Koreksional Dungun terpilih dalam program PBSL yang disempurnakan oleh Penolong Komisioner Penjara Ahmad Zulkarnain bin Abdul Khalid, Pengarah Pusat Koreksional Dungun. Manakala di Penjara Sungai Udang, seramai 18 OBB terpilih yang disempurnakan oleh Timbalan Komisioner Penjara Roslan bin Haji Muhammad, Pengarah Penjara Negeri Melaka. Pelepasan ini turut mendapat liputan khas dari rakan media Negeri Melaka iaitu RTM Melaka, TV3, Putusan Malaysia, Kosmo dan Melaka Hari Ini. Seterusnya, di Institusi Pemulihan Dadah Jelebu pula melibatkan 11 orang penghuni. Sesi penjaraan penghuni kepada keluarga disempurnakan oleh Penolong Komisioner Penjara Hasrul Anwar bin Hasim, Pengarah Institusi Pemulihan Dadah Jelebu. Penolong Komisioner Penjara Hasrul Anwar bin Hasim, penghuni dan wakil keluarga ditemu ramah oleh rakan media yang hadir seperti RTM, Sinar Harian dan TV3. Sementara PBSL di Pusat Koreksional Macang pula disempurnakan oleh Penolong Kanan Komisioner Muhammad Nasir bin Yusof, Pengarah Pusat Koreksional Macang yang melibatkan 25 OBB. Turut hadir 5 majikan CSI yang menyokong program ini. Sementara itu, Pengarah Penjara Negeri Johor, Timbalan Komisioner Penjara Kunawawi bin Puhamid telah meluangkan masa untuk menyampaikan amanat dan nasihat kepada penghuni yang terpilih dan keluarga serta majikan berkenaan peluang kedua yang diberikan dalam PBSL. Seramai 13 penghuni Penjara Keluang layak diberi PBSL. Selesai sudah laporan program PBSL Ihsan Madani. Kita teruskan dengan lawatan pemantauan kemahiran penghuni yang mengikuti SLDN di Penjara Wanita Kajang oleh Yang Berbahagia Dato' Haji Abdul Aziz bin Abdul Razak, Timbalan Komisioner Jeneral Penjara Keselamatan dan Koreksional. Lawatan ini bertujuan untuk melihat sejauh mana program pemulihan dari aspek kemahiran yang diperolehi oleh penghuni, khususnya yang mengikuti SLDN dapat mengaplikasikan kemahiran yang dipelajari melalui penghasilan produk-produk di institusi ini. Sesi lautan tersebut meliputi bengkel-bengkel iaitu bengkel pastri, bengkel dopi, bengkel jahit, bengkel batik dan studio RPA. Seterusnya, cawangan khas bahagian Counter Terrorism E8 PDRM Bukit Aman menyantuni penghuni penjara Tapah dengan menganjurkan program iftar bersama penghuni penjara Tapah yang sedang menjalani pemenjaraan di bawah kesalahan SOSMA. Program ini telah dihadiri oleh Timbalan Komisioner Penjara Kamarul Alam bin Taib, Pengarah Penjara Tapah dan ACP Zahara bin Taib,
bahagian koordinasi dan operasi E8 Bukit Aman. Seramai 17 orang penghuni SOSMA telah terlibat. Program ini dimulai dengan sesi tazkirah yang disampaikan oleh Ustaz Faris dari NGO Squad Insania. Program seumpama ini sangat bermakna untuk menyemai keinsafan dalam diri setiap penghuni dengan harapan mereka tidak akan mengulangi kesalahan yang sama selepas keluar nanti. Di samping beramah mesra dan menikmati juadah berbuka bersama-sama. Semoga ada keberkatan pada bulan Ramadan yang mulia ini. Selanjutnya, bantuan banjir melalui tabung kebajikan penjara, Take One Penjara, diberikan kepada kaki tangan Pusat Koreksional Dungun oleh Penolong Komisioner Penjara Ahmad Zulkarnain bin Abdul Khalid, pengarah Pusat Koreksional Dungun, kepada kaki tangan yang terkesan bencana banjir. Seterusnya, penyampaian derma khairat kematian kepada Sarjan Nick Abdullah bin Hamad yang telah kehilangan anak dia tersayang yang pergi menghadap ilahi pada 3 Mac 2023 yang lalu, yang disempurnakan oleh penguasa penjara Zulhafizah bin Mohamed. Pusat Koreksional Dungun juga telah mengadakan majlis dialog bulanan dan gimmick serahan banting, banner poster MSISO 7001-2016 Anti-Bribery Management System ABMS dan polisi anti-rasuah Jabatan Penjara Malaysia yang disampaikan oleh Penolong Komisioner Penjara Ahmad Zulkarnain bin Abdul Khalid, pengarah Pusat Koreksional Dungun, kepada ketua-ketua unit. Seterusnya, di Pusat Reintegrasi Penghuni Keluang Johor pula, program pemeriksaan kesihatan mendapat sambutan yang menggalakkan dari kaki tangan PRP Keluang, Pejabat Pengarah Penjara Negeri Johor, seluruh perol daerah dalam negeri Johor dan unit K9 Zon Selatan. Program yang diadakan seperti pemeriksaan kesihatan, ujian tahap pengurusan stres dan taklimat kesedaran awam oleh Dr. Muhammad Atib Siddiq, Pakar Perubatan Keluarga Hospital Keluang. Penutupan program oleh Timbalan Komisioner Penjara Punawawi bin Ku Hamid, Pengarah Penjara Negeri Johor, turut hadir sama ialah Timbalan Penguasa Penjara Muhammad Zulfahmi bin Yunus, Ketua PRP Keluang Johor. Manakala, di Penjara Negeri Melaka dan Penjara Wanita Kajang pula, kaki tangan diberi pendedahan mengenai kepentingan polisi Anti-Bribery Management System. Majlis disempurnakan oleh Timbalan Komisioner Penjara Roslan bin Haji Muhammad, Pengarah Penjara Negeri Melaka. Sementara, di Penjara Wanita Kajang pula, imej perasmian oleh Penolong Kanan Komisioner Zalina binti Muhammad Yunus, Pengarah Penjara Wanita Kajang. Bengkel diadakan bertujuan untuk memberi pendedahan kepada semua kaki tangan institusi dalam mencegah, mengesan dan mengambil tindakan ke atas kesalahan rasuah bagi membantras kegiatan rasuah. Berita seterusnya. Pengajian Diploma Exercise Science di Penjara Tapah menjadi perhatian yang berbahagia Datuk Haji Abdul Aziz bin Abdul Razak, Timbalan Komisioner Jeneral Penjara Keselamatan dan Koreksional. Beliau telah membuat tinjauan di Penjara Tapah dan seterusnya mengadakan mesyuarat dengan pihak Asia College of Exercise Medicine, ACEM, yang dihadiri oleh Profesor Dr. Muhammad Lee Chi Peng, Ketua Pegawai Eksekutif Asia College of Exercise Medicine. Tujuan mesyuarat ini diadakan untuk menyelaras pengurusan berkaitan pengajian diploma Exercise Science di penjara tersebut. Penutup edisi ketiga bulan April 2023 diakhiri dengan rangkuman majlis iftar dan program sambutan Aidilfitri yang diadakan di institusi penjara. Sepanjang bulan Ramadan dan Syawal, institusi penjara turut meriah mengadakan majlis iftar dan juga sambutan Aidilfitri yang melibatkan penghuni dan kaki tangan penjara. Antara institusi yang mengadakan majlis ini adalah Pusat Reintegrasi Penghuni Keluang Johor yang diadakan pada 5 April 2023. Majlis di PRP Keluang ini diisikan bacaan Tadarus Al-Quran oleh 25 ODS yang khatam Al-Quran dan seterusnya penyampaian sijil penyataan dan cenderahati yang disampaikan oleh Yang Mulia Timbalan Komisioner Penjara Ku Nawawi bin Ku Hamid, Pengarah Penjara Negeri Johor. Penyerahan replika cek kutipan zakat fitrah ODS PRP Keluang yang bernilai sebanyak RM8,779. Seterusnya, majlis berbuka puasa peringkat penjara Pulau Pinang yang diadakan pada 6 April 2023. Majlis bermula dengan penyampaian sumbangan kepada anak-anak cemerlang KAFA penjara Seberang Perai dan diteruskan dengan penyampaian sumbangan kepada guru takmir, anak-anak yatim jagaan harapan mahabbah dan waris kelainan upaya. Majlis ini disempurnakan oleh Penolong Kanan Komisioner Haji Zulkifli bin Abdul Manah, Pengarah Penjara Negeri Pulau Pinang.
Manakala di Penjara Bentong pula, Majlis Penyerahan Bantuan dan Berbuka Puasa bersama penghuni warga negara Indonesia yang diadakan pada 11 April 2023. Program yang julung kali diadakan ini melibatkan 20 orang banduan warga negara Indonesia yang diberi peluang untuk berjumpa dengan Konsulat Jeneral Republik Indonesia, Bapak Sigit S. Widianto. Sementara di Penjara Pusat Seri Aman, Majlis Iftar Jama'i diadakan pada 13 April 2023. Program ini melibatkan 200 orang kaki tangan serta ahli keluarga. Turut hadir Pengarah Penjara Pusat Seri Aman, Penolong Komisioner Penjara Yahir bin Said. Di Penjara Wanita Kajang, Majlis Penyerahan Sumbangan Kek Wah dan Persiap kepada Kaki Tangan Penjara Wanita Kajang bersempena perayaan Aidilfitri yang disempurnakan oleh Penolong Kanan Komisioner Zalina binti Muhammad Yunus, Pengarah Penjara Wanita Kajang pada 14 April 2023. Di Penjara Tapah pula, diadakan Majlis Iftar Penghuni SOSMA bersama Majlis Pemulihan Radikalisasi MPR dan Iftar Penghuni Warga Indonesia bersama Bapak Hermono, Duta Besar Indonesia ke Malaysia, yang melibatkan 105 orang penghuni warga Indonesia dan 17 penghuni di bawah kesalahan SOSMA. Seterusnya, di PPA Macang, Majlis Berbuka Puasa diadakan pada 16 April 2023 yang dihadiri oleh Penolong Kanan Komisioner Mat bin Yaakob, Pengarah Penjara Negeri Kelantan, dan Penolong Kanan Komisioner Muhammad Nasir bin Yusof, Pengarah Pusat Pemulihan Akhlak Macang. Majlis diserikan lagi dengan tazkirah yang bertajuk Mencari Lailatul Qadar yang telah disampaikan oleh Yang Berbahagia Al-Fadil Ustaz Dr. Muhammad Nazri bin Mazin, Pensyarah Kanan Pusat Akademi Islam Contemporary ACIS UiTM Cawangan Kelantan. Akhir sekali, di Penjara Wanita Kota Kinabalu telah diadakan sambutan Aidilfitri Kaki Tangan Division A pada 27 April 2023. Majlis diserikan lagi dengan kehadiran Pengarah Penjara Wanita Kota Kinabalu, Penolong Komisioner Penjara Kusumawati binti Ilas. Antara program yang diadakan adalah Sugandoi Aidilfitri 2023, Sukaneka dan acara cabutan bertuah. Sekian paparan edisi ketiga bulan April. Kita berjumpa lagi pada edisi akan datang. Saya Inspektor Julaihan bin Juhaili. Salam hormat dan Assalamualaikum.